Mara, mara. Hai, hai, hai. Hai, hai, lo, raga. Hai, hai. Hai. Wah. Malam malam coklat mas itu. Ih, lah. Aro ekta. Hello guys. Welcome back to my channel. Aku ni mui. Nanti dia lagi nak sih. Tu. Bukan kini kau kiri. Aro papuna naik. Aku ni kan ke. Tolok dekai juga dengan nak sih. Yo, nanti pun sejak sih deh. Eh, sih tengok lagi nak eh, tinggi. Tiga tu. Kita ini orang panik tu. Eh, ni kah? Terus satu tu. Satu aku tak boleh. Masih doh.
Mara, mara. Hai, hai, hai. Hai, hai, larga. Hai, hai. Hai. Wah. Malam-malam coklat mas itu. Ih, larga. Aro ekta. Hot. Ada kan tu, lau. Ini masih banyak di sini. Saya nak bari panen pasti kiri kene. Ini boleh parah naik. Tuh video tu lupa ni parah naik. Teri, ini boleh try kiri kene. Ini teri lah, pale boleh try kiri. Ini dia pale naik. Betul kan ni? Next change. Halsi. Ani kena abis sampai tika boleh try kiri. Wo, hati kani. Aji karni tu, ini guys, boh panik kiri asli tu warni. Tu kita kiri next lagi video deh. So, bye bye.